Ya. Yang saya dah half dekat arus tekan apa benda tengok tu guys. Saya tak boleh gerak. Hi guys, welcome back to my YouTube channel Kamil Zaha. Yes, that's me. Jangan lupa subscribe guys. So ya yeah guys, berjumpa lagi kita di video kali ni. Alhamdulillah, saya harap korang semua kat luar sana sehat walafiat. Saya pun sehat, alhamdulillah guys. So guys, di video kali ni kita akan main game lagi Tekken 7 guys. Tapi kita menjemput seseorang yang sangat special. Tetamu kali ni guys, dia jarang tahu nak main game. Tapi saya dah pujuk-pujuk, saya dah gosok peha dia kan. Akhirnya dia nak join guys. Siapa? Kak Ros Nikotin. Ayang, duduk. Ayah, duduk ayah. Ayah, selamat datang. Terima kasih sebab sudi nak masuk saya punya konten. Sawadika. Say hi to my kawan-kawan. Kawan-kawan game. Ayah, situ depan. Hai. Ya yeah, guys, di Kak Ros. So, siapa yang komen, abang mainlah dengan Kak Ros, mainlah dengan Kak Ros. Kak Ros dekat sebelah dah guys. Jom, kita start. Kita masuk guys. Dah score record belum? Ayah, just di situ. Rapat-rapat dah boleh kau ini. Rapat kasar. Sini sikit. Ayah dapat sangat. Okay. Terima kasih kerana menyebut saya. Walaupun saya tak main game, tapi saya cubalah kali ni menyahut cabaran bermain game bersama Abang KZ. Dan hari tu Kak Ros dah pernah try dah sekali main Tekken 7 ni. Sekali je try. Masa tu memang Kak Ros tak tahu pun button-button punya function kan. Lepas tu Abang KZ ajar tekan je mana-mana. Lepas tu Kak Ros main tekan je lah. So macam senang, okay lah. Main game Tekken okay. Kalau Mobile Legend ke, PUBG ke, yang lain tu rasanya memang makan 5 tahun kot nak belajar. Tak apa, boleh slow-slow kan guys kan. Nanti Kak Ros boleh buat konten lagi dengan Abang Kamil. Boleh main game-game banyak lagi. So, yang kita main game 3-7. Dia ada rules dia tau. Kita akan bermain 3 round. Oh my god. Kita akan main 3 round. Dan kalau Ayang menang 2 round, Ayang akan menang dan dapat mengelakkan diri daripada denda. Siapa kalah dia akan kena denda. So, denda dia Ayang dah tetapkanlah kat sini. Ayang. So, dia 1-6. Masing-masing ada urutan dia dan masing-masing ada list dia. So, Ayang pilihlah 1-6. Oh, selesai eh. 1-6. Apakah dendanya? Saya akan cakap lepas ni. Ha, nanti ayah akan bagi tahu apa itu denda dan siapa kalah dia kena denda tu. Kalau you kalah, you kena denda tu. Kalau I kalah, I kena denda tu. So, you pilih 1-6. Saya pilih. Kalau pasti. Pak. Belum lagi guys. Belum lagi. By the way, mic kat sini ya, cakap pasti. Belum. Okey. Saya pilih nombor mana boleh tengok? Nombor 4. Betul ni? Okay guys, denda untuk nombor 4 ialah siapa yang kalah, dia kena plank untuk 1 minit. Wah. Plank tu ni macam kena tahan badan supaya tak cecah badan, tak cecah lantai yang macam tu. Jadi macam buat kat lantai. Macam ni. Wah. Demo. Boleh. Okay guys, itulah denda dia. So jom. Saya dah lah jarang kena denda ni. Benda-benda konten yang berkaitan denda ni sebenarnya Kak Ros tak suka. Tapi saya redahkan jugalah hari ni. Saya korbankan masa saya untuk orang yang saya sayangi. Bisa kau terangkan ku tahu. Terima kasih sebab join. Jom kita mula. Kita screen record dah. Masuk offline. Oh, kontrol lah yang tekan bawah. Saya tak tahulah, saya nak. Offline. Pergi kat versus battle. Ayang ambil yang belah kiri tau. Oh, tengah loading. Oh, belah kiri. Ayang ambil yang belah kiri. Saya belah kanan. Okay, pilih. So, jom guys. Ayang tak nak jadi dayu. Pukul perempuan. Ayang pilih perempuan jugalah. Oh, ni. Macam style lah. Kenapa ada karakter yang ada, ayang tak ada? Oh, ayang boleh. Oh, saya atas nak tu dah block. Tak boleh, tak buka lagi. Saya nak pilih yang muka macam Barbie ni. Lily, tekan pangkah. I pilih yang handsome ni, Syahid. Alamak. Jom. Sekali harap dah. Sekali harap lah. Okay, saya fikir random. Mashima Dojo. So, siapa kalah dia nervous, kena guys. Blank 1 minit guys. Kak Ros hari tu main sekali je. Boleh. Kak Ros mesti kalahkan saya sebab before ni kan, ayah kalah dengan Rushdan.
Maknanya dengan Rujang kalah. Lepas tu saya kena makan telur. Abang KZ dia pura-pura nak main dengan adik udang tu kot. Tak lah guys, saya pura-pura kalah je guys. Tapi tak sedap telur guys. Saya tak nak kalah lagi lah. Ayah minum teh dulu. Minum racun dulu. Alamak, takutnya saya. Okay, macam biasa ni pukul-pukul tangan dengan tangan, kaki-kaki. Saya ingatlah saya. Untuk blok, lepaskan dia. Ui. Ya. Alamak, dayusnya. Sorry. Woi. Kena ke? Ayah, macam mana yang buat tu? Tak tahu, saya mental je. Ayang. Yes. Ah. Yes. Tapi macam mana yang buat yang tak tadi? Tak tahu, ayah main tekan je. Woi. Ayah kena tekan, ayah kena tekan. Ah, macam tu. Ye. Yeah. Eh, pandang mana tu? Ayah. Oh ya, ayah boleh lepas. Okey. Ya. Dapat, saya dapat. Ayah, ayah kalah. Saya bentam je, saya tak tahu apa yang Syahin, saya buat. Syahin, go Syahin. Saya tak tahu apa saya buat. Saya tak tahu apa saya buat. Ui, pusing. Woi, tak memberi. Saya tak tahu guys, saya buat apa guys, saya main tekan je. Tapi tekan-tekan pun dapat. Dapat full apa kuasa penuh. Eh sikit lagi. Jangan jangan. Eh, janganlah. Ayang. Yes. Ah! Sikit lagi. Lopeklah Lily. Muka je macam Barbie, Barbie tu. Ayang. Hmm. Apa tu? Jom kita ke round 2 kereta salad. Lopeklah saya guys. Sebab tu lah saya tak suka main game. Ayah tak lah. Ayah power lah. Tadi tengok nyawa sikit. Tadi ayah menang satu. Ini tak boleh jadi ni. Okay, jom kita ke round 2. Kita memilih hero. Saya nak pilih Nina. Oh, pada time tu Kak Ros menang sebab pakai Nina. Saya nak pakai hero Leo. Ke random Leo lah. Random, pangkah. Oh, saya yang pilih ke? Jungle. Oh. For the next sekarang battle. Sekarang kita battle guys, tapi saya join je lah sebab terpaksa. Jangan terpaksa tau. Saya dipaksa bermain game. Yang tu betul. Abang Gazette dah gosok-gosok punya saya tadi dia cakap. Saya pun masa tu pakai boxer je dia gosok. Ayang, tu jangan beritahu lah kantoi. Oh, iya ke? Ha. Takde guys, tu gurau je. Takut, takut. Ah, tengok tu, tengok tu. Tadi buat apa guys? Ha. Ah, dapat. Kak Ros dia power guna Nina guys. Saya main saya tak boleh tekan apa-apa tahu tak? Tengok tu, tengok tu. Sebab dia cantik je. Saya tak boleh tekan apa-apa. Ha, dapat pun. Nyawa saya dah half tu guys. Ya. Nyawa saya dah half tu Kak Ros tekan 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 apa benda tengok tu guys. Saya tak boleh gerak. Saya tak boleh gerak. Saya tak boleh gerak. Kak Ros menang guys. Tanpa saya satu menang pun tak ada. Ya, yeah, tadi awak menang. Round utama tapi tadi ada round kan ada dua-dua tu kan. Ha. I tak ada menang pun, you dua-dua menang. Terus you termenang. Ha, tak faham lah. Sebab I ada peluang kalau you satu menang. Kalau I menang, kita ada satu lagi game. Kita satu menentukan siapa menang. Dari dua mata. Tapi you dapat dua-dua tu. Tak ya ke? Tak faham lah. Tak apa, kejap-kejap aku beritahu. Okay, kita ke round 3. Ayang. Sengit. Saya tak faham ni guys. Saya tak tahu apa yang sedang terjadi. Jadi dua bubble kat atas tu. I nak pakai panda lah.
Saya nak try Josie pula. Snow White. Ayam pakai Nina lagi, nanti ayam menang. Ya ke? Ayam pakai Nina power. Saya pakai Nina lah. Saya nak try ni siapa seksi ni? Katarina. Ayam Nina power lah. Josie ke Nina? Takut saja ayam menang. You kena tender. Aduh, Ibi. You menang pakai Nina je tau. You pakai Josie, ayam pakai perempuan jugalah. Bi jangan lopek-lopek. Bi. Okey, Alisa ni power tau. Ha, ai pakai Alisa nanti menang. Ya. Alisa Foskinovich. Adakah Rose akan memilih Josie sebagai pelawan karakter yang pilihan dia, guys? Adakah Katarina pilihan Kak Rose? Saya terlah Josie ni. Josie, guys. Nampak innocent je. Ini last, guys. Dia random eh? Okey, kita pergi. Aduh, takut ni. Saya dah tak bau main game. Hihihi. Ready for the next battle. Okay. Kat atas tu kalau ikutkan. Harus menekan je guys. Dia ada dua bulat tau. Dua button. Dua macam dua mata. Kalau contoh you menang, dia akan menyala satu. Kalau I menang, dia akan menyala satu. So dia kalau dia dapat dua-dua, yang kita kira menang. Tadi kan satu bi satu I kan? Takde. Tadi tu dua-dua you. Ya ke? Terus menang. Tak faham lah. Syirik. Adalah. Wah. Josie pakai short pen. I got this. Ni robot tau. Ya. Ah, nampak tu. Ni semua robot. Tengok tu atas tu ada bulat tu bawah masa. Ada satu dua hitam. Nampak? Ada bulat. Okay, jom. Dah ready? Ya Allah. Tak ada salam. Assalamualaikum. Dia mengejek je guys. Ah tu ayam menyala satu tu. Ayam menang. Tak faham lah. Nampak tu biru tu menyala. Oh, yang atas tu. Ha, itulah mata. Ayak. Tak boleh gerak. Guys. Ha, ambil kau. Yo. Apa benda ni buat tu? Tak tahu dia keluarkan benda ni. Ayang, ayo nak menang ayang. Okey. Ayang mau betul. Ayang jangan buat. Ayang kena. Tahu apa yang buat. Ayang main tekan je. Tak, walaupun ada kamera kat depan, tapi bukan prank, ayam menang. Guys, saya kalah untuk kali kedua guys, selepas Rushdan. Nak lagi? Lagi, one round. Boleh? Jom, untuk Kak Arul kita special guys. Kita bagi round keempat. Saya tak faham lagi game ni. Jom, round keempat Kak Arul. Kalau kalah betul-betul saya kena denda lah. Tak, kalau Kak Arul menang, kalau salah pun saya kena denda juga guys. Sebab ni bonus round untuk Kak Arul guys. Bi mainlah betul-betul Bi. Jangan, betul. Jangan kesiangkan saya. No. No. Saya nak pilih juga robot tadi. Tapi Bi tekan apa lah nak bagi dia hebat-hebat tu? Ni tekan ni, tekan apa? Ya ke? Ni comel pula laki Chloe. Pakai yang. Saya pakai setan ni lah. Saya pakai setan guys. Saya boleh kalah. Bi betul-betul lah main Bi. Jangan kesiangkan saya Bi. Tak betul. Pangkai yang. Lucky Chloe. Jungle Bell, Jungle Bell. Ayah dah tak mahu main game. Bi ni main main lah, tolonglah betul-betul. Ya. Bi ni mesti sebab saya perempuan kan, Bi main lembek-lembek. Tak. Bi janganlah main betul-betul. Okey. Tak betul tadi, tadi tu betul. Betul eh. Ya, ayah betul-betul lagi ya. Are you ready? Yes. Ayo. Kau yang boleh buat tu ke? Nak buat tak ni tu? Acah-acah lu. Tu tanduk tau, pikir setan. Woi, tak relax tu lah. Oh, yo.
Macam mana buat tu? Tak tahu. Kena pula tu. Tak faham lah. Ayah tak faham, ayah menang. Mana ada menang, belum lagi. Yes. Oh. Mak ayah aku punya nyawa. Jin power guys. Jin power guys. Dari kuasa telepati. Ya ke? Ni jin ke ni? Bukan jin tadi yang tak power tu ke? Tadi dia tu jin tak bukan setan, ni devil, ni setan. Oh, ada dua jin. Nak lagi? Ayang. Okay, guys, last round guys. Welcome to the King of Iron Fist Tournament 7. Saya nak try Katarina lah. Tu random belah kanan. Huh? Tu random. Nampak tu bawah ni. Oh, okey, bawah. Katarina. Saya nak try Kazumi. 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 Kazumi Mishima. Pangkah yang random. Devil Pits. Okay, ni last round eh. Masa kita pergi ke denda. Saya kena buat plan 1 minit guys, sama gunanya. Ikut yang tadi eh. Ikut result tadi. Kalau tak, you kena kejap lagi. Ni tadi I dah menang Devil Jin. I dah 2 lebih. Kita dah sama kan ni, ni berakhir ni. Nak ikut ni ke? Ikut ni ke? Ikut ni lah ya. Ikut ni. Ni berakhir lah. Baik. Betul ni? Ikut ni lah. Serius? Guys. Oi, betul-betul tak bagi. Oh, senang kan main dia. Ui, ui. Ui. Oh, dia ada. Mana boleh main harimau? Oh. Mana boleh main harimau? Mana tahu dia keluar tiba-tiba lah ya. Oh, jatuh. Aku ni tak faham lah. Tak boleh buat apa. Tak boleh buat apa. Guys, tak boleh buat apa guys, final round. Tolonglah kena. Janganlah main harimau. Dia keluar harimau sendiri. Harimau tu jalan jauh. Bangun! Jangan! Bangun! Jangan! Jangan tolak. Ayah! Yes guys, saya dah kalah dah guys. Kak Rus menang dah guys. So guys, nampak tak? Saya tak adalah hebat. Mana Tekken ni sebenarnya luck ke? Kak Rus menang. Mana ada abang kaya hebat. Saya dah, guys, nampak saya tertekan semua kan. Tak boleh gerak. Kak Rus dia bagi combo kau-kau. Saya tak boleh nak gerak abang kan. Abang kaya tak boleh guna harimau tadi. Kak Rus tak kasih. So, jom. Denda dia kita plank 1 minit dan saya kena denda tu guys. Jom kita ke... Apa orang kata? B memang kalah sebab tak dapat guna harimau tu kan? Tak, memang tak boleh gerak. Iya. So guys, jom kita ke denda. Let's go! Yes guys, so saya kalah dengan Kak Ros Nikotin. So saya kena denda plank 1 minit. Power Kak Ros, power. Jadi saya nak buka timer 1 minit guys. Okay, jom kita plank. Boleh tolong tekan ni. Saya tekan ni. Set, cuba. Okay. Satu, dua, tiga. Saya ni dah lama tak exercise. Ada apa ni? Saya Pascal. Tiga. Gigi lah. Ada hati nak jadi Pascal? Ya, tuan. So guys, plank ni bagus. So
Kak Ros pilih plank sesuai dengan saya sebenarnya. Tak, sebenarnya saya yang nak buat plank tu. Tapi menggigil. Abang Kamil pula yang ni. Oh, macam tu ke plank dia? Susah eh? Sakit. Oh, ya, ni salah aku pilih. Tapi untuk Acap, kalau Acap dapat plank, senyum ada. Ya? Yeah. Ha, Acap plank power. Kau dah ringan. Ingat, kita kena buat naga 10 lagi. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Cantik Abang Caleb. Yeay. Jangan lupa subscribe guys. Jangan lupa subscribe. Jom kita kembali ke markas. True. Yes guys, ayang lah. Ya yeah, guys, keluar suspek aku kali ni guys. Tahniah sebab menang. Dan terima kasih Kak Ros sebab join konten saya. Guys, saya rasa saya tutup video saya sampai sini sahaja. Terima kasih sebab tengok video saya sampai habis guys. Korang memang bosan. So guys, jangan lupa guys, jangan lupa subscribe YouTube channel saya ni. Hit the like button, share dekat korang-korang. Comment konten game apa lagi saya nak main. Dengan siapa lagi, denda apa lagi guys. Dan guys, jangan lupa subscribe YouTube Heroes Nikotin. Jangan lupa follow Iris Negatin. Bukan awak. Jangan lupa subscribe Iris Negatin channel. Yes. Cucuk film. Yes. Kami Hasni. Yes. Kami Zahar dan juga rakan-rakan kami yang lain. Yes. InsyaAllah kalau korang suka video ni, Kak Ros main game dengan abang kami lagi, korang boleh suggest game apa yang Kak Ros boleh try, yang kena dengan jiwa Kak Ros, yang Kak Ros boleh kalahkan lagi abang kami. Yes guys. Kita pun kalau Kak Ros nak main game lagi lah. Ya, jom kita main lagi lah banyak. Okay guys, sampai sini saja. Terima kasih. Jaga diri, senyum selalu dan yang paling penting enjoy the life. Bye. Bye. Assalamualaikum. Situ. Bye. Jumpa di next video. Situ. Bye. Situ.